أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله وكفى والنبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه واقتفى أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah, hadirin hadirat, muslimin muslimat, sidang pendengar, sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kita mengatur kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada tengah hari ini dapat lagi dipertemukan kita dalam sesi dikatakan kita namakan sebagai silsilah kuliah online anjuran Akademi Tarbawi insya-Allah. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, sidang pendengar, sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pada pertemuan yang lalu kita telah membaca satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang membicarakan berkaitan dengan perlunya untuk kita berhati-hati dalam kita melakukan apa-apa kerja, apa-apa perbuatan, dan kita nak kena berjaga-jaga ataupun jangan kita tergesa-gesa dalam melakukan apa-apa pekerjaan atau perbuatan. Dan Alhamdulillah pada pertemuan yang lalu kita telah menguraikan hikmah tarbawiyah yang pertama, iaitu mengapakah sikap berhati-hati ini disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya tak mau ulang balik apa yang kita sebutkan pada pertemuan yang lalu. Jadi kalau tuan-tuan puan nak mengetahuinya boleh tengok kepada video yang sebelum ni lah insya-Allah, kan? Jadi saya bacakan dulu hadis yang kita bacakan pada pertemuan yang lalu dan kita akan sambung part yang kedua daripada kita kata hadis ini. Okay, hadis berbunyi An Anas bin Malik radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala at-ta'anni min Allah wal 'ajalatu min asy-syaitan. At-ta'anni min Allah wal 'ajalatu min asy-syaitan. At-ta'anni min Allah wal 'ajalatu min asy-syaitan. Maksudnya apa tuan-tuan dan puan-puan? At-ta'anni min Allah, sikap berhati-hati, waspada itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Wal 'ajalatu min asy-syaitan, dan sikap tergesa-gesa, gopoh-gapoh itu daripada syaitan. Alhamdulillah pertemuan yang lalu disebutkan tadi at-ta'anni min Allah, sikap berhati-hati datang daripada Allah Subhanahu wa taala, kita telah huraikan pada pertemuan yang lalu. Kan? Kenapakah disandarkan kepada Allah sikap berhati-hati ini? Tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok pada pertemuan yang lalu. Dan pada pertemuan ini insya-Allah kita akan menghuraikan pula berkaitan dengan wal ajalatu minasyaitan, sikap tergesa-gesa, sikap gopoh-gapoh, sikap kalut, sikap apa lagi kita sebut? Apalah yang kita boleh sebut istilah kan, mengikut kita mungkin negeri masing-masing dia ada istilah-istilah sendiri. Tapi nak cerita di sini gopoh-gapoh, kita kata tergesa-gesa, kalut dan sebagainya, ia ini disandarkan kepada syaitan. Wal ajalatu minasyaitan, dan sikap tergesa-gesa itu daripada syaitan. Kita tengok kepada hikmah tarbawiyah yang kedua, iaitu mengapakah sikap tergesa-gesa ini disandarkan kepada syaitan. Pertemuan yang lalu kita sebut sikap berhati-hati disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kita dah sebut. Dan pada kali ini kita akan tengok pula sikap tergesa-gesa, sikap kita kata kalut, sikap kita kata ribut ke dan sebagainya, istilah apapun, kenapakah disandarkan kepada syaitan? Kenapakah disebut ada kaitan dengan syaitan? Okey, kita tengok di sini bismillahirrahmanirrahim. Mengapakah sikap tergesa-gesa disandarkan kepada syaitan? Hal ini bererti bahawa sikap tergesa-gesa datang daripada syaitan. Yang sememangnya datang daripada syaitan. Di samping itu, ia sebagai isyarat bahawa sikap tergesa-gesa merupakan satu sikap yang buruk, sikap yang tidak baik, sikap yang kita kata tercela, sikap yang kita kata tak perlu untuk kita amalkan, tak perlu ada pada diri kita pun. Dan faktor yang menyebabkan kita kata sikap ini adalah kita kata
keburukan, dan juga disebut di sini ada beberapa faktor-faktor yang akan dihuraikan kepada kita insya-Allah. Kan? Ada faktor-faktornya. Jadi kita nak faham awal kepada huraian ini, pada hikmah tarbawiyah ini, sikap tergesa-gesa itu datang daripada syaitan dan tak perlu ada pada diri kita. Tapi walaupun sikap ini dia akan datang kepada setiap orang. Dia akan datang kepada setiap kita kata manusia. Tak kisahlah dia itu siapa ke. Tak kisah dia itu kanak-kanak ke, dia itu remaja ke, dia itu pemuda ke, dia itu pemudi ke, dia itu kita kata orang tua ke, dia itu siapa sahaja, pasti ada kalanya, ada ketikanya sikap gopoh-gapoh, tergesa-gesa, kalut dan sebagainya ini dia akan datang kepada siapa-siapa pun. Jadi kita tengok dulu apa yang disebutkan, kita kata apakah faktor-faktor dia dan apakah penyelesaian yang kita akan cuba cadangkan di sini insya-Allah. Okey, disebut di sini faktor-faktor yang menyebabkan sikap itu menjadi tergesa-gesa. Ada banyak faktor yang menyebabkan seorang bertindak tergesa-gesa, serta kurang berhati-hati dan waspada dalam melakukan apa-apa keputusan, apa-apa perbuatan dan apa-apa tindakan. Kita banyak faktor kan yang menyebabkan seorang itu bersikap kita kata kurang berhati-hati, kurang waspada, sikap tergesa-gesa, sikap kalut dan sebagainya. Kita sebut di sini di antara faktor-faktor yang menyebabkan seorang itu bertindak kita kata tergesa-gesa, yang pertama disebut di sini adalah dorongan nafsunya. Dorongan kita kata nafsunya. Uraiannya bagaimana? Apabila seorang tidak berusaha mengendalikan, mengawal nafsunya dengan akal yang sihat, serta tidak mengekang gelojak syahwatnya dengan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ia pasti akan bersikap dan bertindak secara tergesa-gesa. Kerana tergesa-gesa adalah tabiat dan sifat kita kata asas bagi manusia. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Anbiya ayat ke-37 yang bermaksud manusia diciptakan bertabiat tergesa-gesa. Dan manusia diciptakan tabiatnya adalah kita kata tergesa-gesa. Jadi nak katakan di sini bahawa sikap kita kata tidak waspada, sikap kalut ni saya sebutkan tadi, dia ada dalam diri kita. Ada dalam setiap diri kita. Cuma bila mana kita mempunyai akal yang waras, kita mempunyai kita kata keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, kita faham din Allah Subhanahu wa taala, kita faham untuk menyelesaikan satu masalah dengan kita kata akal yang sihat dan sebagainya, dengan mungkin pengalaman dan sebagainya, maka insya-Allah sikap tergesa-gesa ini dia tidak kita kata tidak terkena kepada kita. Tidak terkena kepada kita. Ataupun kalau terkena kepada kita pun, kita minima dalam kehidupan kita, dalam diri kita untuk kita bersikap tergesa-gesa. Kadang-kadang ada juga bukan kata 100% itu kita tak ada kita sikap ini, ada, tetapi sekurang-kurangnya kita dapat meminimalkan sikap tergesa-gesa dalam apa-apa yang kita nak lakukan, apa-apa tindakan yang kita nak buat dan sebagainya. Sebab tabiat manusia ini kita kata memang tabiatnya adalah kita kata tidak kita kata tak cakna ataupun kalut dan sebagainya, kan? Innal insana khuliqa halu'a, juga Allah sebut kan, innal insana khuliqa, dan manusia itu diciptakan dengan kita kata keluh kesah, kan? Jadi nak katakan di sini bahawa itu satu tabiat manusia, tetapi tabiat manusia pun kalau mempunyai akal yang sihat, akal yang waras, pengalaman yang betul, keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala yang kita kata baik, maka insya-Allah ia dapat meminimalkan sikap tergesa-gesa ini dalam diri dia. Itu yang pertama. Iaitu dorongan nafsu. Kan? Tapi kalau dia ikut suka aja nak buat, ataupun dia mengikut hawa nafsunya, ataupun kita kata dia mungkin kita kata tidak benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin dia beriman kepada satu aspek, tetapi dia lupa ataupun lalai dengan kita kata aspek yang lain, maka ia juga akan terkena kita kata penyakit ataupun sifat tergesa-gesa ini. Sifat kita kata
wal ajalah. Wal ajalah tu sifat kita kata tergesa-gesa ini. Jadi kita nak kena dorongkan nafsu kita dengan akal yang sihat, dorongkan nafsu kita dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Itu yang pertama. Kemudian faktor yang menyebabkan sikap tergesa-gesa ini wujud adalah disebut di sini adalah tabiat waktu. Adalah waktu ataupun disebut di sini tabiat waktu. Maksudnya macam mana? Kita sekarang ini hidup di zaman yang serba cepat dan juga laju. Zaman kita ni semua nak cepat. Semua nak segera. Kan? Tak kisahlah apa sahaja. Makanan segera, kerja pun nak segera. Kita kata apa saja. Semua kita nak cepat. Tak mau yang lambat-lambat. Kan? Jadi sebut sini kita sekarang ini hidup di zaman yang serba cepat dan laju. Contoh dia bagi rumah yang kemarin baru siap, dibina, dibangunkan, esok hari sudah mampu untuk kita duduk. Kan? Rumah tu baru ya. Mungkin kita kata buat kemarin. Hari ni tengok, boleh duduk dah. Rumah yang kecil lah. Tapi kalau rumah yang besar pun, kita nampak hari ni terlalu cepat. Semua orang nak cepat, laju dan sebagainya. Kan? Dia bagi satu contoh. Kemudian disebut juga di sini, dua tempat yang berjauhan dan dipisahkan oleh benteng, samudera ataupun benua mampu ditempuh dalam waktu yang singkat berkat kita kata kemajuan teknologi yang ada pada hari ini ataupun hasil daripada teknologi yang kita kata ada pada hari ini. Kita tengok waktu kan, hari ni kita nak pergi contohlah kan, kita ambil contoh yang kita tengok dulu kalau orang nak pergi haji ataupun nak pergi ke Mekah, senang kita nak pergi ke Mekah kan, 3 bulan naik kapal kan, zaman-zaman tok saya lah ataupun tok kita kan, 3 bulan 4 bulan kan. Kereta api tu nak balik pula maksudnya hampir kita kata setahun tu, kira 6 bulan tu kira duduk kat situ kan. Jadi nak ceritanya bahawa dulunya sangat-sangat kita kata rasa jauh dan rasa lama. Tapi dengan teknologi, dengan perkembangan teknologi yang, kemajuan teknologi yang ada pada hari ini, kita tak sampai sehari pun kita boleh sampai di Makkah Al-Mukarramah. Kan? Tak sampai sehari pun. Tak sampai 24 jam kita boleh sampai di sana. Jadi nak katakan di sini, kita kata itu juga salah satu perkara yang menyebabkan ataupun disebutkan tabiat waktu yang menyebabkan seorang itu dia menjadi tergesa-gesa, menjadi kita kata kalut dan sebagainya. Jadi kita semua ini mampu menjadikan kita kata pengaruh ataupun dapat mempengaruhi seorang untuk bertindak tergesa-gesa dalam memutuskan dan melakukan segala hal. Kan? Kadang-kadang kita buat secara ad hoc, buat keputusan. Hari ni nak kena. Jadi dengan sebab kita kata batasan waktu tu, kita fikir dah kot, kita buat plan lambat sikit kot. Sebab masa pun tak panjang. Contoh kita kata kan, dulu kita kata hari ni, contoh saya di Penang nak pergi KL. Dulu Masya Allah, saya ingat zaman saya kecil-kecil kan, kalau kita kata balik rumah kampung ayah saya ni di Johor, Batu Pahat, kita kata duduk atas kereta api tu, tidur bangun tak sampai lagi. Yang dah sampai pula nak kena naik bas pula, tidur bangun tak sampai lagi. Nak ceritanya lama. Duduk atas kereta api lama, duduk atas bas pun lama. Tapi hari ni dengan teknologi, dengan jalan raya, dengan kemudahan-kemudahan yang ada, maksudnya sama juga. Kita kata kurang daripada setengah hari boleh sampai ke sana. Jadi nak katakan di situ bahawa kadang-kadang bila tabiat waktu tu kita dah nampak, jadi kita plan lambat. Bila plan lambat, dia akan menyebabkan satu perkara itu menjadi kita kata kalut, menjadi tergesa-gesa, menjadi benda yang kita kata tidak berhati-hatilah dalam kita buat satu perkara dan sebagainya. Itu sebahagian faktor-faktor kita kata yang disebutkan di sini adalah tabiat waktu. Kita mungkin mengambil enteng berkaitan dengan waktu, dengan masa yang ada. Jadi kita buat satu keputusan yang agak lambat. Bila agak lambat, dia akan jadi kalut, dia akan jadi tergesa-gesa, dia akan jadi tidak berhati-hati dan sebagainya. Okey, itu yang kedua. Kemudian faktor yang menyebabkan wujudnya sikap tergesa-gesa ini juga adalah disebut di sini yang ketiga,
kejahilan atau kecerdasan emosi yang rendah. Ha, kejahilan atau kecerdasan emosi yang rendah. Pemikiran kita pemikiran mungkin yang kita kata yang kurang, kita kata, nak kata macam mana, kurang baik lah kan. Bila buat keputusan lambat-lambat ni dia jadi kurang baik kan. Dia bukan kita saja kalut, dia akan jadi orang lain juga akan jadi kalut kan. Contohlah kita kata kita nak balik kampung, tak plan lagi nak balik kampung, tapi tak plan lagi. Tiba-tiba pagi tu baru beritahu, kita nak balik kampung ni kan, kita nak balik kampung ni. Jadi bila kata kita nak balik kampung, bukan kata kita yang kalut, orang rumah kita kalut, anak-anak pun kalut, semua orang jadi kalut kan. Tu mulalah tertinggal sana, tertinggal yang ni, tertinggal yang ni dan sebagainya kan. Jadi ni dikatakan kejahilan dan kecerdasan emosi yang rendah. Orang itu dia kita kata mungkin kita kata, nak istilah apa yang lebih sesuai. Tak apa, kita baca dulu. Kita baca dulu. Kejahilan atau kecerdasan emosi yang rendah. Kejahilan seseorang akan mendorongnya bertindak tergesa-gesa, dan rendahnya kecerdasan emosi yang dimiliki akan mendorong untuk meraih, kita kata, segala hal yang diinginkan dengan segera tanpa memperhitungkan risiko dan akibat yang buruk. Ya, akibat yang buruk. Sekejap tuan-tuan dan puan, ada sedikit gangguan teknikal yang saya kira ada sedikit gangguan teknikal di sini, insya-Allah. Okey, alhamdulillah dapat kembali balik ke siaran kita. Okey. Jadi kita sambung balik kepada perbincangan kita tadi tu. Okey, faktor yang menyebabkan sikap wujudnya sikap tergesa-gesa yang ketiga adalah kejahilan atau kecerdasan emosi yang rendah. Maksudnya kita memikirkan dengan kita kata pemikiran yang mungkin kita kata tidak baiklah kan. Dimasukkan di sini dia katakan kejahilan seseorang akan mendorongnya bertindak tergesa-gesa, dan rendah kecerdasan emosi yang dimiliki akan mendorong untuk meraih segala hal yang diinginkan secara segera tanpa memperhitungkan risiko dan akibat buruknya. Jadi kalau orang yang kita kata tak fikir banyak, tak fikir panjang lah, kita kata mudah tak fikir panjang kan. Bila kita tak fikir panjang ni, maksudnya dia akan berhadapan dengan pelbagai risiko. Dia akan berhadapan dengan kita kata pelbagai kita kata mudah kita sebut risiko lah apa yang dia buat kan. Tapi kalau dia rasional pun ada, kita kata fikir panjang dan sebagainya, maka insya-Allah risiko itu dapat dikurangkan. Dapat dikurangkan risiko bila mana dia melakukan satu-satu kita kata perkara dan sebagainya. Itu dia katakan kejahilan atau kecerdasan emosi yang kita kata rendah, ataupun kita sebut sebagai kita seorang itu dia tidak memikir panjang. Kalau dia fikir panjang, insya-Allah dia dapat kita kata melakukan kerja itu dengan tenang, dengan baik, dan juga dengan keadaan yang tanpa ada gangguan
Kalau ada gangguan pun gangguan yang kita kata sedikit minima dan sebagainya. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, sidang pendengar, sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Itu perkara ataupun faktor yang ketiga. Okay, kita masuk kepada faktor yang keempat. Faktor yang keempat adalah ketiadaan agenda yang jelas dan program yang kita kata matang. Okay, faktor yang keempat yang menyebabkan seorang itu bersikap tergesa-gesa adalah ketiadaan agenda yang jelas. Maksudnya tidak ada satu plan yang bagus, yang baik ataupun plan yang jelas dan juga program ataupun perancangan yang matang. Tanpa agenda yang jelas untuk kita kata mendaya gunakan potensi yang ada sehingga hidupnya kacau dan tidak kita kata tersusun ataupun tidak kita kemas. Akibatnya ia melakukan apa sahaja yang ingin dilakukannya tanpa memperhitungkan risiko dan kita kata perkara-perkara yang negatif. Dan meraih apa sahaja yang ingin diraihkannya tanpa mempedulikan proses dan tahap yang semestinya dilewatinya ataupun dimilikinya. Okey, di antara faktor yang juga maksudnya tidak ada plan. Tidak ada agenda yang jelas dalam dia nak buat satu perkara. Nak merancang itu dia kena ada plan, nak kena ada perancangan jangka masa pendek, jangka masa panjang. Apakah kita kata halangan-halangan, apakah kita panggil risiko-risiko yang berlaku, yang akan kita ditempuhi dan sebagainya. Maka perkara itu perlu difikirkan juga dahulu. Kan? Supaya bila agenda itu kita plan, kita tahu, oh masa ini mungkin ada cabaran ini, masa ini mungkin ada cabaran ini, masa ini mungkin ada cabaran ini. Maka di situ kita akan menghadapinya dengan keadaan yang bersedia, keadaan yang kita kata kita ada plan 2, plan 3, plan 4 dan sebagainya, insya-Allah. Jadi nak katakan di sini perlu kita ada agenda dalam kita nak melakukan apa-apa perancangan, apa-apa program, apa-apa kerja dan sebagainya. Kalau tidak ada plan, tidak ada agenda, tidak ada perancangan dan sebagainya, maka ia akan menyebabkan sikap tergesa-gesa itu ataupun sikap tidak berhati-hati itu dia akan datang kepada kita. Okay, itu yang keempat. Kemudian yang kelima, keengganan mencontohi kepada orang yang lebih mengerti dan lebih berpengalaman. Ini juga di antara kita kata faktor yang menyebabkan sikap tergesa-gesa. Dia nak buat apa pun dia tak mau tengok orang dah. Dia nak buat apa pun dia tak mau ambil contoh daripada orang. Dia nak buat apa pun dia tak mau ambil pengalaman daripada orang. Dia nak buat sendiri. Bila buat sendiri ni dia macam-macam. Bila jalan baik tu alhamdulillah. Tapi bila Allah uji dengan satu halangan, risiko dan sebagainya, maka dia jadi kalut. Dia jadi kita kata kalau sebut di sini tak ketahuan dan sebagainya. Jadi keengganan untuk mengambil contoh daripada orang yang lebih mengerti, orang yang berpengalaman ini menyebabkan kita kata faktor yang boleh timbul kita kata sikap tergesa-gesa. Jadi kalau kita belajar dengan pengalaman orang lain, belajar dengan kita kata orang yang lebih tua daripada kita ataupun orang yang lebih muda daripada kita tapi dia mempunyai pengalaman dalam bidang tersebut, maka tidak menjadi masalah kepada kita, maka ia akan menguntungkan lagi kepada kita dalam kita nak melakukan satu perkara. Saya bacakan di sini, seringkali sikap ini menyebabkan seorang bertindak tergesa-gesa dan kurang berhati-hati dalam segala hal. Kerana ia hanya menyandarkan pemikirannya dan pertimbangan peribadinya serta tidak mahu kita kata berkongsi ataupun bertanya kepada para ahli yang berpengalaman dalam melakukan sesuatu pekerjaan, sesuatu hal. Akibatnya ia bertindak kita kata ia bertindak tanpa ada perhitungan yang matang kerana keterbatasan wawasan dan pengetahuan mengenai apa yang sedang dihadapinya. Jadi nak katakan di sini bahawa kalau dia buat dengan ada mengambil pengalaman orang lain dan dengan ada ilmu dan dengan kita kata dikombinasikan ilmu dengan pengalaman tersebut, insya-Allah kita kata cita-citanya ataupun kejayaan dalam melakukan satu perkara itu pasti akan dapat dan akan capai insya-Allah. Tapi kalau dia tak mau, mungkin dia ada ilmu tapi tak ada pengalaman, dia nak buat sendiri, di situ mungkin segi kita kata hasil dan natijahnya mungkin kita kata kurang dan sebagainya insya-Allah. Tapi nak nyatakan di sini bahawa tak mau ambil contoh daripada orang lain, tak mau kita kata
timba pengalaman daripada orang lain itu satu perkara yang menyebabkan seorang itu dia akan datangnya sikap tergesa-gesa ataupun tidak berhati-hati dalam melakukan apa-apa kita kata pekerjaan ataupun agenda dan sebagainya, insya-Allah. Kemudian yang keenam, yang terakhir, iaitu faktor-faktor yang menyebabkan sikap tergesa-gesa. Yang keenam iaitu melupakan sunnatullah di alam semesta. Melupakan sunnatullah di alam semesta. Maksudnya macam mana? Semua peristiwa yang ada di dalam alam semesta ini berjalan melalui tahapan ataupun proses yang ada kesinambungannya. Ketika ingin mewujudkan sesuatu, maka kita seharusnya mewujudkan tahapan dan proses yang kita kata menghantarkannya, yang untuk menyelesaikan satu perkara. Kerana kita tidak mampu mewujudkan sesuatu dengan meninggalkan tahapan dan proses yang mesti dilewatinya. Apabila tergesa-gesa dalam mewujudkan sesuatu tanpa melalui proses dan tahapan yang semestinya, maka seorang pasti akan mengalami kegagalan dan juga kekalahan. Dalam kita nak buat satu perkara ni, dia ada step-step dia. Dia ada kita kata anak tangga dia. Dia ada tahap-tahap dia. Sebab tu sebut tahapan-tahapan ni, dia ada tahap-tahap dia. Tak boleh nak buat tu terus lompat. Kan? Kalau kita dalam perniagaan, nak buat tu terus boleh berjaya macam orang berjaya, tak boleh. Tak akan boleh. Dia akan mencapai kita kata pengalaman dalam aspek kegagalan dan kekalahan. Pasti. Hatta hari ni orang yang berjaya dalam bisnes, cuba kalau kita tanya, sembang, ambil pengalaman mereka, Masya Allah. Macam-macam kita kata dugaan, macam-macam halangan, kerugian dan sebagainya. Kan? Jadi kita yang baru ni, dia mesti ikut step dia. Bila kita ikut step, insya-Allah di situ pengalaman pun ada, kita punya hasil natijah pun insya-Allah dia akan menghasilkan satu kita kata keputusan, satu natijah, satu perkara yang baik, perkara yang disebutkan sebagai kejayaan, bukannya kekalahan. Kan? Sebab tu dikatakan di sini, bila orang itu lupa akan sunnatullah itu adalah step-step. Hatta kita manusia pun, kan, dia ada step dia. Kan, dia ada umurnya. Tak boleh lahir-lahir terus umur 40, tak boleh, tak ada. Bukan tak boleh, memang tak ada. Memang tak ada. Dia akan melalui tahap kanak-kanak, remaja, pemuda, kemudian tahap kita kata orang tua dan sebagainya. Sama juga dengan benda-benda yang lain. Kan, kalau kita kata buku dia tak boleh jadi buku terus. Dia ada tahap-tahap dia. Kan? Dia mencari bahan, kemudian kumpul bahan, kemudian cetak dan sebagainya. Dia ada tahap-tahap dia. Begitu juga dengan kita kata komputer, laptop, apa sahaja yang ada di atas muka bumi, dia mesti ada step-step dia untuk melengkapkan satu perkara yang sempurna. Satu perkara yang kita kata komplit. Nak siapkan satu komputer ni, contoh kita kata, dia tak terjadi. Dia ada macam-macam komponen-komponen di dalam ni. Kan? Macam-macam. Kan? Komponen-komponen dalam ni. Barulah boleh jadi satu laptop. Sama juga macam telefon kita. Dia ada komponen-komponen dia. Kan? Baru boleh jadi satu kita kata telefon ataupun handset dan sebagainya. Jadi nak katakan sunnatullah, dia ada proses, dia ada tingkatannya, dia ada tahapannya, dia ada anak tangganya. Kan? Dia tak akan boleh jadi terus. Jadi bila mana orang itu dia melupakan sunnatullah ataupun sunnah kita kata kejadian alam ini, maka bila lupa perkara tersebut, dia nak terus kepada hasil natijah seperti mana orang lain, maka sudah pasti dia akan mengalami kegagalan dan juga kekalahan. Contohlah kita kata kita naik tangga ni, kita kata aku ni boleh langkah ni sampai atas terus, boleh. Boleh. Kata ada 20 anak tangga, dia kata dia boleh lompat sampai ke atas tu. Dari segi keyakinan tu dia boleh. Tapi hakikatnya tak boleh. Dia lari, dia lompat, dia akan jatuh. Bukan kata tangga tak sampai, jatuh pun jatuh, sakit pun sakit. Nampak? Jadi kata itulah dikatakan bila mana tak ikut sunnatullah, dia akan menghadapi kegagalan, kerugian dan juga kita kata kekalahan dan sebagainya. Jadi itu 6 perkara yang disebutkan sebagai faktor-faktor yang menyebabkan seseorang itu bersikap tergesa-gesa. Saya ulang balik, dorongan nafsu yang tidak didorongkan dengan ilmu dan tidak didorongkan dengan ketakwaan, tidak didorongkan dengan akal sihat, maka dia akan kita kata bersikap tergesa-gesa. Yang kedua, takbian waktu. Kan?
Dia memandang enteng kepada waktu. Dia rasa macam boleh, dia rasa macam singkat dan sebagainya. Yang ketiga adalah kejahilan dan kecergasan emosi yang rendah ataupun tak fikir panjang. Yang ketiga. Yang keempat, tidak ada agenda dalam melakukan apa-apa perbuatan, apa-apa program, apa-apa pekerjaan. Yang keenam, enggan untuk kita kata mengambil contoh daripada orang yang mengerti dan juga orang yang berpengalaman. Yang keenam adalah kita kata dia lupa akan sunnatullah alam ini, kejadian ini. Dia mesti ikut step, ikut tahapan dan ikut tingkatannya. Jadi ini 6 perkara yang menyebabkan mengapakah sikap tergesa-gesa itu kita kata disandarkan kepada syaitan, kerana enam ini merupakan kita kata perkara yang syaitan cuba dan usaha untuk menyesatkan kita sebagai umat Nabi SAW dan juga hamba Allah Subhanahu Wa Taala ini. Nafsu, syaitan menguasai. Waktu, memandang enteng kepada waktu, syaitan juga menguasai. Maksudnya tak fikir panjang, ada unsur daripada syaitan. Ada dorongan-dorongan daripada syaitan. Tidak kita kata tak plan nak buat apa-apa, juga syaitan. Semuanya syaitan ni, kan? Hak mana hak buruk tu semuanya adalah syaitan. Kan? Kalau orang tak mengambil pengalaman dengan orang lain, maksudnya dia anggap dia boleh, maka dia rasa keyakinan yang tak betul lah pada diri dia. Kan? Dia rasa dia lah boleh, dia yakin diri satu perkara yang bagus, tapi kalau mengambil pengalaman daripada orang lain dengan ilmu yang ada, itu sangat-sangat bagus. Kan? Dan juga melupakan sunnatullah juga satu perkara yang kita kata datangnya daripada syaitan yang sentiasa kita berusaha untuk menyesatkan kita kata umat Nabi SAW dan menyesatkan hamba Allah Subhanahu Wa Taala daripada benar-benar menjadi orang yang bertakwa, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semua sikap ini sikap yang ada kaitan dengan syaitan. Sebab itulah disebutkan sebagai mengapakah sikap tergesa-gesa ini disandarkan kepada syaitan? Kerana semua kita sebut yang ke-6 tadi tu mungkin kalau dalam kitab lain mungkin banyak lagi. Dia tambah 7, 8 sampai 10 mungkin lebih lagi. Tapi kita ambil 6 sahaja dan ke-6 ini semuanya ada kaitan dengan kita kata perangai dan juga tabiat syaitan yang sentiasa berusaha untuk melupakan kita, untuk kita kata mengalpakan kita daripada kita melakukan pekerjaan dengan bersungguh-sungguh dan juga dengan pekerjaan yang itu kita kata kita lupa dengan Allah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, sidang pendengar, sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Saya kira insya-Allah sekadar itu sahaja pertemuan kita pada tengah hari ini, di mana kita membaca hadis at-ta'anni minallah wal 'ajalatu minasyaitan. Sifat berhati-hati itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan sifat tergesa-gesa itu datangnya daripada syaitan. Jadi jelas kepada kita, clear kepada kita kan bahawa kita nak kena berhati-hati dalam melakukan apa-apa saja perbuatan, apa-apa saja keputusan, apa-apa saja tindakan, kita nak kena berhati-hati. Dan kita juga nak kena berjaga-jaga daripada sikap tergesa-gesa yang ada dalam diri kita sebagai satu tabiat. Sebagai satu benda tu dah ada dalam diri dah. Cuma kita nak kena mengurangkan, meminimalkan sikap tergesa-gesa kita itu dalam kita melakukan apa-apa kita kata keputusan, pekerjaan dan sebagainya, insya-Allah. Jadi saya rasa sekadar itu saja perkongsian kita pada tengah hari ini. Moga-moga memberi sedikit manfaat kepada kita bersama dan juga sampaikanlah ilmu ini kepada kenalan kita, rakan kita, tawalan kita, siapa-siapa yang kita jumpa dan sebagainya, insya-Allah. Wallahu a'lam tuan-tuan dan puan-puan. Saya ulang lagi, at-ta'anni minallah wal 'ajalatu minasyaitan. Berhati-hati, sikap berhati-hati daripada Allah dan sikap tergesa-gesa itu daripada syaitan yang perlu kita hindari, insya-Allah. Wallahu a'lam, sekali itu saja. Aktafi bihadzal qadri minal kalam. Wallahu ta'ala alam wa khairul kalam huwas salam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insya-Allah. Jumpa lagi dalam pertemuan yang akan datang pada minggu hadapan, insya-Allah. Wallahu ta'ala alam.